wanita dia bukan berkahwin dengan kamu. Okay, so jangan menyebut lelaki. Kena jadi jantan. Sayang, boleh tak abang? Boleh tak abang? Sayang, abang minta maaf. Okay bro, penutup untuk orang yang mungkin hari ni dia ada niat untuk berpoligami. Okay, saya tambah sikit soalan tu boleh? Hai. Apa dia? Minta izin atau minta maaf? Siapa yang kata minta izin ataupun minta maaf tu, sebenarnya kalau lelaki begitu, dia sebenarnya dah tak layak berpoligami lah. Sebab dia tak ada istilah minta izin daripada isteri. Sebab yang sepatutnya minta izin adalah isteri kepada suami. Bila kamu nak keluar nak buat sesuatu, isteri yang kena minta izin. Jika kamu sebagai suami, kamu kena minta izin daripada isteri. Sayang, boleh tak abang? Boleh tak abang nak keluar main bola? Itu pun kalau you nak minta izin, sorry, you are not man enough. Sebab perkahwinan hanya untuk jantan, bukan untuk boy. It's for man, it's not for boy. You have to take up the responsibility. So dia tak ada minta izin ataupun minta maaf. You nak minta maaf sebab apa? Are you doing something haram? Tak, bukan benda dosa. Okay. Ada tak? Sayang, abang minta maaf sebab abang solat tahajud. Apa benda? Okay. Abang minta maaf, abang pergi umrah. What is the problem? Tak, saya kata, tak semua lelaki boleh berpoligami. Okay? Tak semua lelaki boleh berpoligami. Dan kena jadi jantan, lelaki. Okay. Dan wanita, kalau ada orang lain yang berkahwin, dia bukan berkahwin dengan kamu. Okay? So, jangan menyebut dalam rumah tangga orang. Okay. Kalau kamu tak boleh cakap benda yang bagus, okay, kalau kamu tak boleh nak doakan something yang good, then at least keep quiet. Itu saja. Okay? Lelaki, jangan jadikan poligami ni sebagai topik, kita kata, yang selalu kita usik isteri kita. You nak buat. Bagi tahu isteri dulu. Kalau kamu, tak boleh lah, aku nak buat dululah baru bagi tahu. Maksudnya, you tak cukup jantan. Bayangkan kalau setakat gelora dengan ombak emosi dia, first phase tu pun you tak sanggup harung. Macam mana you nak mengharungi emosi dia sepanjang poligami kamu nanti, yang mungkin akan berlanjutan sehingga kamu mati. Kalau first pun kamu tak sanggup, tak payahlah. Bagi tahu je. Bagi tahu je lah. Nak jadi jantan. Untuk menjaga perasaan dia kan. So takkan macam tadi kata tak perlu minta izin apa semua kan. Dia adalah proses mendidik. Laki pula jangan tiba-tiba awak sendiri tak pergi kuliah agama, awak tak didik isteri awak, lepas tu tiba-tiba awak nak pam begitu. Tak begitu. Dia ada ilmu. Okay. So maksud saya bukan tak perlu minta kebenaran, sebab dia tak ada dalam syariah Islam. Yang dibenarkan, yang disebut dalam mahkamah syariah itu adalah sebenarnya pengetahuan isteri pertama, bukannya izin isteri. Adalah bukan izin. Sejak bila dalam syariah perkahwinan, contoh yang ambil ni, yang ambil akad nikah tu laki ke perempuan? Perempuan duduk kat situ. Maksudnya Tok Kadir akan tanya, betul ke ni perempuan yang awak nak kahwin? Awak memang setuju nak kahwin dengan dia ke? Persetujuan dia dulu untuk dia nak berkahwin. Dia tak boleh dipaksa perkahwinan tu. Tapi bila dah kahwin, kamu nak kahwin tambah lebih, tak perlu minta izin. Kamu nak dapat tambah anak, nak minta izin anak pertama ke? Tak, soalan saya. Tak. Sebab apa? Sebab hak nak tambah anak pada siapa? Mak bapak. Bukan pada hak anak. Are you okay kalau saya ada, you ada adik? Tak. Kalau dia dah anak seorang dah 8 tahun, 10 tahun, dia akan rasa eksklusif. Oh, ada anak satu lagi akan merampas kasih sayang ibu bapa daripada saya. Oh, anak tak bagi, maka mak bapak tak boleh beranak. Mampus lah.